Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Wa asyhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil, amin. Assalamualaikum, selamat pagi para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Kita sambung pengajian kitab Al-Adhkar Syarh Imam An-Nawawi, tulisan Imam An-Nawawi rahimahullah. Ya. Minggu lepas kita ada bicarakan tentang, kita masih lagi dalam bab memuji Allah Subhanahu Wa Taala, dan saya ada sentuh tentang bila kita nak berdoa kita kena puji Allah Subhanahu Wa Taala, dan keadaan yang sekarang ni pun juga bukanlah peluang ataupun membuka ruang untuk kita tidak memuji Allah. Kita patut puji Allah Subhanahu Wa Taala lagi-lagi dalam keadaan sekarang ni. Walaupun diuji, Nabi SAW apabila diuji, Nabi akan cakap alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillah di atas segala perkara walaupun diuji. Ya, kita sambung pengajian kitab Al-Adhkar, muka surat 193. Qala al-muallifu rahimahullah, penulis berkata, ya, memuji Allah adalah rukun khutbah Jumaat dan lainnya, di mana khutbah tidak sah kecuali dengan adanya pujian ini. Nak jadi khatib Jumaat ni, dia bukan setakat baca teks saja kan. Baca teks, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, ataupun alhamdulillah, macam-macam kan pembukaan. Tapi rukun dia tu mesti nak kena baca alhamdulillah, puji Allah SWT. Ya, dengan minimal ucapan alhamdulillah, ucapan yang paling baik ditambahi dengan sanjungan Allah kepada Allah SWT. Kita puji Allah, bukan cakap je segala puji bagimu ya Allah. Boleh. Tapi ulama' menambahkan bahawa kalau kita bertambah-tambah pujian kita pada Allah SWT, itu lagi bagus. Ya Allah ya Razzaq, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad din, dan kepada dialah yang kita minta pertolongan umuri dunia, perkara-perkara dunia dan juga agama, waddin. Lepas tu wassalatu wassalamu, dan selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW, sampailah akhir. Penjelasan rincinya telah sama-sama diketahui dalam kitab-kitab fiqh. Pujian ini disyaratkan dengan bahasa Arab. Mana ada orang bahasa masuk naik khutbah kan, naik mimbar, dia kata segala puji bagimu ya Allah, Tuhan semesta alam, selawat dan salam. Tak ada, mesti kena bahasa Arab. Tuan-tuan, sebab tu nak jadi khatib Jumaat ni, dia ataupun nak jadi asatizah, dia perlu kuasai bahasa Arab. Sebab kitab-kitab yang ni semua dimelayukan, asalnya daripada kitab bahasa Arab. Dan saya pasti semua student-student waktu belajar, kita mulakan dengan bahasa Arab. Buku semua bahasa Arab. Ya, cuma dimelayukan ke, di Englishkan ke, di Inggeriskan ke, itu ala hasab universiti lah. Tapi yang penting tu kita kena belajar bahasa-bahasa Arab, kena faham bahasa Arab. Saya bagi contoh, saya dah selalu cakap dalam kuliah, tapi saya nak cakap saya nak ambil kesempatan dalam kali ni. Bila selalu kita puji, bila dengar orang sakit kita cakap syafakallah, syafakillah, syafakallah, syafakillah. Semua kita bantai syafakallah, syafakillah saja. Padahal dia ni dalam bahasa Arab dia ada dhamir. Dhamir ni dia kata menuju ke awak, ke dia, ke. Okay, saya bagi contoh bila saya ada jemaah jumpa saya cakap, ustaz saya sakit, maknanya saya akan jawab apa? Syafakallah. Ataupun kalau dia perempuan, saya kata syafakillah, semoga Allah beri kesembuhan terhadap kamu. Kalau jemaah satu datang cakap dengan saya, ustaz jemaah A ni sakit, dia dekat rumah, jadi saya tak boleh cakap syafakallah,
Kalau saya cakap syafakallah tu maknanya sembuh untuk kamu. Sedangkan yang kamu yang cakap kat saya ni tengah sihat. So bila saya nak cakap dekat si dia, saya kena cakap syafahullah ataupun syafahallah. Semoga Allah beri kesembuhan kepada dia. Hu ni lelaki, ha ni perempuan. Tak boleh semua kita bantai terus tuan-tuan. Syafakallah, syafakillah, syafakillah untuk saya. Tak boleh. Kalau saya yang sakit, saya tak boleh cakap syafakallah untuk saya. Kalau saya sakit, saya kena cakap Allahumma shfini, ya Allah kau sembuhkanlah aku. Kalau macam dia, kalau syafakallah untuk saya macam sembuh untuk awak tapi sebenarnya untuk saya, salah kan? So kita kena kuasai bahasa Arab. Dan tafsir-tafsir yang kita baca dalam Al-Quran tu, dia setakat direct translation, tapi dia perlukan kepada tafsir yang lebih mendalam. So dia dalam bahasa Arab. So penting tak bahasa Arab? Penting. Nak jadi ustaz, nak kena jadi asatizah, saya nasihatkan untuk diri saya lah, kena kuasai bahasa Arab. Walaupun kita insan, maknanya kita level of kita punya kepandaian. Tapi kalau kita tak tahu, kita kena tanya. Tak boleh semua benda kita rasa kita tahu. Okay. Dianjurkan mengakhiri doa dengan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Contoh wa akhiru da'wana alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dan aku akhiri doa-doa, dan kita akhiri doa-doa kami semua dengan kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Seperti firman Allah SWT dalam Al-Quran, wa akhiru da'wahum alhamdulillahi Rabbil Alamin. Penutup doa mereka ialah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Surah Yunus. Mengenai memulai doa dengan pujian dan pengagungan kepada Allah, sebentar lagi akan dibawakan dalilnya dari hadis sahih dalam kitab selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah. Dianjurkan mengucapkan pujian kepada Allah ketika memperolehi nikmat atau terlepas dari musibah, baik terjadi pada diri sendiri, kawan ataupun kaum muslimin. Dianjurkan mengucapkan pujian kepada Allah, memperoleh nikmat atau terlepas dari musibah, baik terjadi pada diri sendiri, kawan ataupun kaum muslimin. Tapi kalau kita tertimpa musibah pula, kita nak baca apa? Bila kita tertimpa musibah, kita disuruh untuk mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idza asabathum alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sebut dalam Al-Quran, yang mana mereka apabila dia tertimpa musibah, mereka akan mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau kita tuan-tuan bila dengar inna lillah je, maknanya apa? Orang meninggal. Sebenarnya orang meninggal musibah tuan-tuan. Tapi ada juga perkara-perkara musibah yang lain, kita juga dianjurkan untuk mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Contoh, hilang handphone, hilang apa-apa benda lah, hilang wallet ke apa ke, kita disuruh untuk mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dari Allah dia datang dan kepada Allah juga ia kembali. Kami meriwayatkan dalam Sahih Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW di malam Isra', maknanya beliau, sekarang ni kita baru je lalui peristiwa Isra' dan Mi'raj kan, di mana Nabi SAW diisrakan daripada perjalanan malam daripada Mekah ke Masjidil Aqsa, dan Mi'raj daripada Aqsa naik ke langit. So pada malam yang Nabi diisrakan, beliau diberi 2 gelas kecil berisi khamar dan susu. Beliau memperhatikan keduanya, lalu beliau mengambil susu. Dan malaikat Jibril berkata kepada beliau, Alhamdulillahillazi hadaka lil fitrah, law akhadhtal khamra ghawta ummatak. Segala puji bagi Allah yang telah menunjukimu pada fitrah. Andai engkau mengambil khamar, nescaya umatmu akan menyimpang. Kami meriwayatkan dalam kitab At-Tirmidzi. Ini hadis-hadis yang mana contoh
digalakkan untuk membaca ataupun mengucapkan pujian kepada Allah SWT dalam peristiwa baik ataupun terlepas dari musibah. Sebab tu malaikat Jibril cakap apa? Kalau kamu tadi ambil khamar, nescaya umat kamu akan menyimpang, sesat. So Nabi ambil susu. Hadis yang lagi satu kami meriwayatkan dalam kitab Tirmizi dan lainnya dari Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Idza mata waladul abdi qala Allah Ta'ala li malaikatihi qabattum walada abdi fayaquluna na'am fayaqulu qabattum thamrata fuadihi fayaquluna na'am fayaqulu famadha qala abdi fayaquluna hamidaka wastarja'a fayaqulu Allah Ta'ala ubnu li abdi baitan fil jannati wasammuhu baital hamdi." Apabila seorang hamba meninggal dunia, Allah SWT berkata kepada para malaikatnya, "Apakah kalian telah mencabut nyawa anak hamba-Ku?" Mereka menjawab, "Ya, ya Allah." Lalu Allah bertanya lagi, "Apakah kalian mematikan buah hatinya?" Mereka menjawab, "Ya." Dan Allah bertanya lagi, "Lalu apa yang dikatakan oleh hamba-Ku?" Mereka menjawab, "Ia memujimu dan beristirja." Lalu Allah SWT berfirman, "Bangunkan untuk hamba-Ku sebuah rumah di syurga dan berilah nama Baitul Hamd, rumah pujian." Hadis riwayat Tirmizi, dan Imam Tirmizi berkatakan ianya hasan. Hadis-hadis tentang keutamaan pujian kepada Allah ada banyak dan masyhur. Di awal kitab ini telah dibawakan sejumlah hadis sahih tentang keutamaan kalimat subhanallah walhamdulillah dan semacamnya. Ulama generasi akhir dari sahabat-sahabat kami di Khurasan mengatakan, andai seorang bersumpah akan memuji Allah dengan kalimat pujian yang kompleks, sebahagian mereka mengatakan pujian paling agung, maka cara ia menunaikan sumpahnya adalah dengan mengucapkan alhamdulillahi hamdan kabiran yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Segala puji bagi Allah dengan pujian yang mendatangi nikmat-nikmatnya dan menyamai tambahannya. Ulama Imam An-Nawawi mengatakan dalam kitab ini, maksud yuwafi ni'amahu adalah pujian yang menemui nikmat-nikmatnya lalu terkumpul dengannya. Maksud yukafi mazidah adalah pujian yang menyamai tambahan nikmat-nikmatnya. Artinya mensyukuri nikmat-nikmat dan kebaikan yang Allah tambahkan. Ini banyak cara-cara yang diajarkan oleh Nabi SAW dan juga para ulama dalam mengucapkan kalimah memuji Allah SWT. Tuan-tuan, kita boleh memuji Allah SWT dengan apa sahaja, dengan kalimah-kalimah yang baik. Nama Allah semua baik, tuan-tuan. Nama Allah semua baik. So kita boleh ada cara orang cakap lakal hamdu walakal syukru, kepadamu lah kami memuji dan kepadamu lah kami bersyukur. So yang penting kalimah hamidah. Kalau tuan-tuan tahu, sebenarnya kalimat nama Muhammad ataupun Mahmud itu asal kalimah ni daripada kalimah hamidah. Hamidah maknanya memuji. So Mahmud, Muhammad, dia semua membawa makna yang sama. Mereka mengatakan andai ia bersumpah akan menyanjung Allah dengan sebaik-baiknya, cara memenuhi sumpah ini mereka akan mengatakan la uhsi thana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Aku tidak dapat menghitung pujian kepadamu. Engkau dengan kebesaran dan keagunganmu adalah sebagaimana pujianmu kepada dirimu. Tuan-tuan, kita kalau tidak puji Allah SWT, sedikit pun daripada zat Allah SWT tu tidak akan terguris ataupun tercala. Kalau andai kata tuan-tuan ataupun saya tidak memuji Allah pada pagi ini, Allah tetap tidak akan rasa cacat. Allah
bersuci daripada sifat cacat. Maknanya Allah dijauhkan. Dia adalah maha sempurna. Allah tu maha sempurna. So sebab apa tuan-tuan? Kalau kita tak puji Allah, kita yang rugi. Allah tak rugi apa-apa. Bangun pagi tadi ada baca alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Ada? Tak ada. Lepas ni cuba baca. Alhamdulillah, segala puji bagimu ya Allah, allazi ahyana, yang mana kita bangun dari yang hidupkan kami, ba'da ma amatana, selepas kau matikan kami, wa ilaihin nusyur, dan kepada engkau kita akan kembali. Tuan-tuan, kadang-kadang ada sebahagian di antara kita yang sebelum tidur tu dia sakit. Betul tak? Sakit kepala lah, sakit perut lah, apalah dan sebagainya. Lepas tu tidur, mula rasa lega. Lega, bangun, dah kurang sikit kepala ni, sakit kepala ni. Tanpa kita memuji Allah. Tak puji Allah. Sebenarnya yang memberi sakit tu Allah, yang memberi kesembuhan juga Allah. Tapi kita kena usaha, kena makan ubat. Jangan pula jumpa ustaz minta air. Ustaz, saya sakit kepala lah ustaz, buatkan air boleh? Ustaz bukan tabib, ustaz bukan doktor. Kalau sakit jumpa doktor, makan ubat, ya. Abu Sa'ad Al-Mutawalli menggambarkan masalah ini bagi orang yang bersumpah bahawa ia benar-benar akan menyanjung Allah dengan sanjungan paling mulia dan agung. Sebahagian mereka menambahkan di awalnya kata subhanaka. Mana? Subhanaka la uhsi thana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsik. Ada orang tambung lakal hamdu walakal syukru dan sebagainya lah. Ya, diriwayatkan dari Abu Nasr At-Tammar dari Muhammad bin Nadar rahimahullah, ia berkata, Nabi Adam berkata, wahai Tuhanku, wahai Rabbku, engkau menyibukkanku dengan bekerja, maka ajarilah aku sesuatu yang mengandung pujian dan tasbih yang komplit. Dia bukan kompleks, minta maaf tuan-tuan. Tadi dia bahasa Indonesia, dia kompleks, spellingnya K-O-M-P-L-E-T. So dia komplit. Allah mewahyukan kepadanya, wahai Adam, apabila di pagi hari ucapkan 3 kali, dan di sore hari, di petang hari ucapkan 3 kali. Segala puji bagi Allah dengan pujian yang mendatangi nikmat-nikmatnya dan menyamai tambahannya. Ini Nabi Adam bertanya kepada Allah SWT, Ya Allah, kau dah bagi aku banyak kerja, kau ajarilah aku suatu perkara supaya aku dapat ingatkan kau. So Allah SWT untuk mengucapkan alhamdulillahi hamdan kabiran yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Setiap pagi 3 kali dan setiap petang 3 kali. So apa bacaan dia? Alhamdulillahi hamdan kabiran yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Alhamdulillahi hamdan kabiran yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Alhamdulillahi hamdan kabiran yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ni kita ni masih lagi dalam pada waktu pagi. So baca tuan-tuan. Sebab dengan membaca ini Allah SWT memberitahu kepada Nabi Adam bahawa kita sibuk mana pun sebenarnya kita mengingati Allah SWT. Itulah sanjungan dan tasbih yang komplit. Ya, wallahu a'lam. So bab yang selepasnya adalah kitab selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana saya rasa saya akan kupaskannya pada episod yang akan datang. Teruskan menonton, anda ianya bermanfaat, share kepada orang ramai supaya kita sama-sama dapat pahala. Kita kongsi ilmu yang baik, kita dapat pahala. Jangan kita kongsi perkara-perkara yang tak elok tuan-tuan. Fake news, saya nak sebut fake news, kita stop. Kita kalau tak pasti tentang kesahihan cerita tu, kita jangan kongsi. Baru-baru ni orang asyik kongsi, yalah kita ni dalam keadaan dalam zaman di mana kita diuji oleh Allah SWT dengan virus COVID kan. Dan setiap hari kita dengar adanya tambahan. Na'udzubillah. Kita doa kepada Allah SWT supaya ianya berkurang. So ada je lah video-video orang sakit lah, orang ni lah, semuanya kita rasa dia sakit COVID kan.
Oh, Covid di sini, Covid di situ. Tuan, ini tuan dan puan-puan, ini membahayakan membahayakan sebab apa? Kita menyebarkan berita palsu. Dan saya dapat tahu yang bahawa pemerintah akan mengambil tindakan bagi mereka yang menyampaikan berita-berita palsu. Dia sama juga dengan kita menyebarkan hadis-hadis palsu tentang Nabi SAW. Kalau kita sebarkan berita palsu di dunia, maknanya berita yang sekarang ni tentang Covid ni, kita akan dikenakan denda. Tapi ingatlah, kalau kita sebarkan hadis-hadis palsu tentang Nabi SAW, Nabi SAW sumpah bagi mereka adalah apa? Tempat ataupun kerusi di api neraka. Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang menipu ke atasku secara sengaja. Kita nak tipu Nabi macam mana? Dengan melakukan hadis-hadis palsu. Nabi cakap maka dia telah menempah sebuah tempat di dalam api neraka. Oh, minta Allah jauhkan tuan-tuan. Saya sedikit latar belakang. Dulu saya belajar di universiti tu, belajar hadis. Kita takut tuan-tuan nak sebarkan hadis ni, walaupun kalau kita rasa hadis tu betul-betul sahih baru kita sebarkan. Kalau kita rasa berita tu tak sahih dan masih ada sama-sama, kita cari pencerahan. Bukan dengan menyebarkan saja. Semua benda kita nak sebarkan. So, get the facts right. Kita dapatkan fakta yang betul, baru kita sampaikan. Jangan semua benda kita main forward. Baru-baru ni handphone saya penuh dengan berita palsu. Baik di Facebook, baik di WhatsApp, baik di Instagram, baik di mana-mana saja social media, penuh dengan berita-berita palsu. Get your fact right. Ya. Kita kena dapatkan berita tu kena sahih, baru kita boleh sampaikan. Okey. Saya doakan tuan-tuan semua sentiasa di bawah lindungan Allah SWT, di bawah rahmatnya, dan banyakkan berselawat dan juga memuji Allah SWT. Ya, harap kali ini ada manfaat untuk semua juga. Dan kalau ianya betul-betul bermanfaat, silakan untuk share. Dan jangan lupa, walaupun masjid tutup, kita masih lagi diberi peluang untuk melakukan kebaikan. Buat dana secara online. Dengan kita mematuhi undang-undang, itu juga dah cukup membantu. Ya. Kita tutup majlis dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.